Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakak tenang, sentiasa berselawat. Adik nanti besar boleh tengok dia, kan? Dah pergi dengan abang. Abang pergi. Pergi tengok TV. Okey. Kakak tenang, sentiasa berselawat. Allahumma sallallahu alaihi wa sallam. Okey, sebiji kereta Wira kat CK sekarang ni. Dia datang kat CK disebabkan bunyi kasar daripada gearbox. Bermakna bunyi kasar daripada gearbox. Contohnya, kita tekan clutch. Nampak Edam, eh? Kita kat sini, Edam. Kat sini cantik, kan? Kita tekan clutch, hilang bunyi tu. Kita lepas, tekan clutch, hilang. Lepas, okey. Itu tandanya, gearbox ni ada masalah. Sikit, tapi kalau anda kata aku tekan berbunyi, itu lain. Itu lain. Kalau kita tekan clutch bunyi, itu bunyi berdengung daripada clutch bearing. Macam kes macam ni, isu gearbox. Bunyi enjin kasar satu. Lepas tu, bila kita dah keluarkan gearbox, kita memang dapat suspek yang gearbox ni memang ada masalah lah. Lepas tu, owner baru tukar setahun clutch pack dia. Setahun. Satu tahun. Clutch pack ni tengok jadi macam ni. Sayang clutch pack ni. Sebab kalau korang tengok kat sini, kan, clutch pack dia fokus kat sini dah. 8.5 inci. Nampak? 8.5 inci, eh. Bermakna dia menggunakan clutch pack 1.8 ni kereta. Dia boleh masuk. Sebab flyway ni, macam ni dia dah pakai, mungkin dia pakai seputar ring punya. Dia tukar. Bekas lama tak ada ni. Mungkin dia dah tukar. Untuk model flyway, tak boleh. Sebab flyway untuk model 1.8, dia punya lubang 6. Ini 5. Bermakna sekarang ni 1, 2. Cantik pula ni. Macam seputar ring kot. Lebih kurang lah. Okay, so sekarang ni, flyway, kalau anda kata original korang, tak payah beli baru pun tak apa. Dia boleh skim. Dia punya rebag ni boleh ubah untuk dapatkan dia punya clutch cover ni. Boleh pasang 8 inci boleh, 1.6, 8.5 inci, 1.8 boleh masuk, tak ada masalah. Untuk kereta model 1.3, 1.8. Tapi kalau korang kena ingat, bila korang ubah macam ni, kelajuan kereta tak bertambah. Dia tak ada ni, kalau kita tukar clutch pack macam ni, kita daripada 200 boleh pergi 280. Tak, konsep tukar clutch pack tak macam tu. Cuma dia akan rasa tayar tu akan berkokok. Pernah nampak ayam berkokok? Mungkin nampak, tapi ni tayar berkokok. So secara kesimpulan lebih kurang macam tu je lah. So sekarang ni, dia gunakan clutch pack ni dalam tempoh setahun. Untuk model clutch pack yang jenis 1.8 ni, dia agak mahal. Dia ada perbezaan harga setiap saiz clutch pack. Clutch pack bukan clutch pack je, clutch cover, clutch bearing. So macam punca kereta ni, cuba kalau tengok bahagian sini, dia ada masalah bocor daripada sub ni. Sub gearbox ni, mem shaft gearbox, dia punya shaft tengah ni, dalam sub ni dia ada oise. Bila dia bocor, dia akan jadi macam ni. Kalau kita tengok daripada bekas minyak ni, bekas daripada pusingan clutch plate dengan clutch cover, dia jadi penuh kat tepi ni, kan. Itu tandanya daripada sub ni keluar, dia merecik pergi ke dinding ni. Bermakna minyak hitam, minyak gearbox boleh kering, betul. Bila minyak gearbox kering, gearbox ni rosak. Gearbox ni sekarang dah rosak. Macam owner sebenarnya dah tahu dah. Dia datang sini, dia pakai towing insurance tau. Korang yang bayar towing insurance, kalau anda kereta korang rosak, boleh call, tanya, kereta saya ada tak cover towing? Berapa kilometer jarak-jarak dia? Macam kes macam ni, kereta boleh start. Sebenarnya kereta boleh jalan. Tapi owner cakap ada masalah berdengung daripada gearbox, dia takut nak jalan. So kereta boleh towing je kat bengkel. Korang tak risau, barang dah bayar dah. So sekarang ni, berpunca daripada sub. Sub ni, dia ada oise. Sampai masa oise tu memang dia akan keras. Sebab tu pentingnya, kalau andai kata bahagian bawah kereta, kalau nampak leaking, pergi ke bengkel, check, kenal pasti dulu. Kalau andai kata kita nampak leaking bahagian bawah ni, itu tandanya ada dua sebab. Kalau untuk manual lah. Yang pertama, daripada flywheel oise, dia akan keluar minyak hitam. Kalau daripada sub ni, dia akan keluar minyak gearbox. Turunkan gearbox. Bermakna masa tu bolehlah pemen barai gearbox ni. Gearbox ni boleh buka. Oisi tengah ni sikit boleh buat. Untuk model 1.3,
1.5, 1.8, 1.6 sikit boleh buat untuk model-model kereta Wira. Untuk kereta Myvi ke, Azar ke, untuk manual sikit boleh buka. Semua gearbox ni tak ada masalah, kita boleh tukar OIC tengah ni. Okey, macam kes je ni, OIC je punca kerosakan utama dia dan menyebabkan dia punya clutch pack dia rosak. Flywheel tak ada masalah. Clutch pack ni kita, flywheel ni kita akan cuci bersih, hilangkan semua minyak, kita akan skim sahaja. Korang tak payah risau kat situ, memang boleh pakai balik. Cuma clutch pack ni nak tak nak owner kena tukar. Cuba tengok condition dia. Tengok clutch pack dia. Asalnya dia tebal disebabkan kena minyak. Minyak gearbox ni, tak kira minyak gearbox ke minyak enjin ke, apabila kena minyak dia akan jadi slip. Apabila dia akan jadi slip, clutch pack ni akan jadi licin. Macam owner ni, kalau dia naik bukit rasanya tak lepas lah kereta ni. Kebarangkali kan, kalau dah slip macam ni, untuk clutch pack dah jadi macam ni, kena minyak ataupun clutch pack habis, memang kereta boleh sadai. Boleh masuk gear, tapi kita tekan minyak tak bergerak dah. Maknanya clutch pack ni dia tak pegang dah flywheel ni. Clutch pack ni dia tak pegang dah flywheel ni, disebabkan dia dah kena minyak. So dia jadi slip, berpusing je. Dia jadi pusing, sepatutnya dia kena pegang. Yang pegang tu benda ni, clutch cover untuk pegang, supaya clutch pack ni melekat dekat flywheel ni. Okay, macam kereta Wira ni, kita akan suggest owner tukar gearbox. Owner dah tahu dah gearbox ni membarai. Kita start tekan clutch hilang. Kita buang minyak dia, lebih kurang minyak dia tak sampai dalam 1 liter. Tak sampai 1 liter pun, sebab dia bocor daripada sub ni, merosakkan gearbox. So lebih kurang ada 10 minit kan? 6 minit. Wih, cepat aku punya cerita kali ni. Okey, selain daripada tu, kalau kita tengok kereta ni, dia menggunakan Wira. Model ni dia SE, maknanya aerobat. Dia model VDO. Ini model VDO. Clutch pump dia, kalau kita tengok condition clutch pump dia ni pun, kita akan suggest customer tukar jugalah. Kita akan suggest customer tukar disebabkan kadang-kadang ada loose pressure. Lepas tu kita akan tengok juga dia punya clutch cable macam mana keadaan bush dia. Okey, keadaan semua sekali tentang kereta ni. Okey, anda pergi dalam. Macam flywheel OC tu wajib kita tukar sekali, tak payah risau. Macam CK cakap, kalau anda kata siapa-siapa yang tukar clutch plate kat CK, bukan tukar clutch plate, turun gearbox, tak kira lah bocor ke nak buat clutch plate ke, flywheel OC tu, andai kata kita turunkan gearbox, kita akan suggest customer tukar flywheel OC. Sebab akan datang, bila kita dah buat okey, clutch plate ni boleh tahan 8 ke 10 tahun. Sebab yang ni model 1.8 tau, dia punya lebar dia tu berbeza tau, 1.5 berbeza lebar dia. Bila beza lebar tu, clutch pack ni lebih lama berbanding 1.3, 1.5. Memang ada perbezaan. Tapi nak kata power, laju tak ada, berkokok ada, pick up ada. Okay, untuk gearbox dia nanti, tapi kita sambung lah. Kalau anda kata kita turun gearbox, kita akan suggest customer untuk buat flywheel OC. Flywheel OC tu kita akan suggest tukar walaupun dia tak bocor. Owner kena terima seadanya. Kalau owner tak nak tukar, CK sendiri belanja customer tukar flywheel OC tu. Sebab tempoh dia 8 tahun ke 10 tahun. Bayangkanlah kalau dia pakai contoh clutch pack, ya, contoh ni tak ada, ni yang ada isu. Kalau yang jenis tak ada isu, jenis 8 tahun. Lepas tu korang skip flywheel OC, lepas tu korang nak tunggu pula 16 tahun. Mustahil flywheel OC dia tak bocor. Mesti dia bocor punya. Okay, selain daripada tu, itu je lah. Maknanya tengok leaking, pastikan tak ada leaking daripada gearbox. Itu je lah Idam, aku tak boleh buat video panjang sangat. Okay, so assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.